Daniela, Peci. Ah, Peci. Dasar Peci. Hey guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to another video. Kita main lagi this game yaitu Dead by Daylight Mobile. Kita nak enjoy main random players yang lain. Okay, dah lama ni dah main game ni. Sementara internet so far okay, good. Kita try lah main ni, ya, game ni. Dalam masa tak ni, just come back lagi. Saya agak mesti gunakan external microphone, so suara mesti dapat dengar. So gameplaynya tak pernah dengar ya. So far so good lah internet. So far kadang-kadang okey, kadang-kadang dia tak pernah okey. So kita cuba je lah ya. Must jadi this Mushu. Jadi William Bill. Jadi William. Pakcik William. Jangan guys, subscribe, like dan share video ni gang. So semoga korang dimakan rezeki. Thank you for support. Gila-gila. So yeah, jom enjoy the gameplay. Ke mana siap? Masuk ini ni pakcik. Ke mana? Tengok aku yang nampak lah tu generator. Masuk. Masuk sini lah. Ramai tak main game ni. Kan ada creepy ya. Sorry. Sudah klik. Dah first dah meletup. Allah. Ni berkiri. Ni kan tu. Oh, ber. Masa ni Friday eh. Masa dia nampak aku ke? Dia main tembak siap. Ini benda alas siap. Eh, ini tidak adil dong. Macam begini dong. Ini enggak adil. tolong gua. Ya. We go. Allah. Ini tak menjerit eh. Tolongin saya.
Jauh ni doang. Thank you. Eh, ni cincin. Ni ada ni dekat-dekat ni. Ya Allah, berdegup jantung kau ini. Macam yang cik total punya. Ah, tu rasa sound kena setting ni. Tolong gua mengkor dari sini. Ih, bau busuk. Ah, Allah. Allah, aku dah bisa. Kita tekan awas yang ula. Dekat sangat dengan kau. Mau mati. Semua mati je. Allah ber. Nah, itu heal myself. Itu gini heal. Allah, tolonglah doktor, jangan begini doktor. Ah, laju, laju, tak boleh laju, dia sangkut silap, aku mati terus. Ah, sacrifice for the first time, tidak. Sorry geng, terdapat nak survive. Oh my god, sacrifice lah pakcik. Second round guys, second round. Susah gila lah. Dia tahan tak tadi. So jom, I don't know what's next gonna happen to me. Oh no, why am I at here? Oh no. Okay. Oh, tu ke mana? Di mana tadi kau? Oh, kena nampak je meter. Tak jauh di sini.
jauh, kau sini pun jauh ni. Masih jauh daripada that killer. I don't care. Ish. So orang kena tangkap. Tak nampak, aku nampak orange je. Kan dekat macam jauh. Harap ada yang selamat kena. Itu rumah dia pula ni. Aku buat seorang. Sani. Nak bagi mana sah? Oh, buat ni ke mana ni? Allah Akbar. Kacau lah. Dia kena hit tu tak dengar apa-apa langsung lah. Dia orang punya tu tidak unable je. Aku macam gini. Weh, jijik weh. Tengok apa orang je. Seorang je. Hello. Thank you, sister. Thank you. Oh, ini dua. Kenapa orang yang menunggu ni? Mati. Dia sekejap saya mati. Oh my god. Terus putih lah. Aduh. Ah, tak kena. Kena lah pakcik.
Pakcik. Dasar pakcik. Pakcik killer. Eh, nak pergi kerja aku sangat. Okay, rumahnya pun lagi. Kena siap. Kepul aku, kau dinding. Kau kayu. Hahaha. Dasar ngobi. Itu gede. Gue lagi ngomong nih, lover. Kuning sak enggak kuning. Besok lama. Janganlah pakcik. Pakcik. Kita tak usah hal ni. Kita tak ambil apa-apa pun daripada pakcik. Alah pakcik. Bodoh lah pakcik ni. Allah pakcik. Jangan bunuh saya pakcik. Lah, kanan kiri, kanan kiri, kanan kiri, alat sampai. No. Sacrifice macam itu aja sih. Waduh, waduh. Susah amat sih. Okay. Ini bahagia siap. Something yang apa lah. Thank you.
apa yang ada totem ni. Why is that? Ni siapa langgar buku? Haha. Bunuh buku yang bunuh aku. Allah, selamatkan aku ya Allah. Tolong. Hatch macam mana cari? Hatch lah. Kita boleh pergi macam hatch. Mari kat sini lagi. Aku kena merangkak. Kena merangkak. Merangkak. Masa ke depan, apa? Kami. Allah. Mana ni dua orang je. Digi.com lagi. Kita berenang-renang ke tepian. Suruh lah orang yang boleh suruh. Ui, dia buat makor sekejap. Dia nak kejar. Dah, dia tangkap juga. Jangan cari saya tak ada. No! Dah dekat je pun. Ah, tidak. Yang penting bergetar. Again, thank you for watching. Aku rasa main, for now, main this game for a while lah kot. Kalau nak tengok lagi most main game macam ni, any game seram, kalau korang nak bagi idea for me, boleh bagi kat komen down below guys. Jangan lupa like, subscribe dan share video ni gang. Thank you very much kerana menyokong most. Dah lama dah. Thank you very much. Again, thank you very much for watching and see you guys later for the next video. And Assalamualaikum.